Terpantas, terkini dan sahih. Bila-bila masa, di mana jua. Berita di jari. Subscribe YouTube Buletin TV3. Buletin 1.30, 26 Disember bersama saya Fatin Hamai Yusof. Tajuk utama tengah hari ini. Pemansuhan along critical lebih 67,000 tanda tangan petisyen Persatuan Perubatan Malaysia. Orang ramai teruja saksikan gerhana matahari cincin Assalamualaikum dan salam sejahtera. Lebih 67,000 menandatangani petisyen membantah pemansuhan elang kritikal bagi kakitangan perkhidmatan kesihatan yang dilancarkan sejak kemarin. Sambutan ini menunjukkan inisiatif Persatuan Perubatan Malaysia MMA semakin menghampiri sasaran mereka untuk memperoleh 75,000 tanda tangan. Tindakan MMA ini susulan keputusan kerajaan memansuhkan bayaran insentif perkhidmatan kritikal BIPK bagi pelantikan baru mulai 1 Januari tahun depan. Tegas MMA ia memberi kesan kepada kakitangan muda yang bakal berdepan dengan penurunan 15% daripada gaji mereka. Golongan yang terlibat adalah doktor, jururawat, ahli farmasi dan kakitangan dalam perkhidmatan pergigian. Petisyen itu juga membangkitkan persoalan mengapa perkhidmatan awam menjadikan kakitangan perkhidmatan kesihatan sebagai sasaran. Vivo V17 ...detik indah melangkau jangkaan 32 megapiksel Oppo Oskin smartphone Vivo Gerhana matahari anulus atau turut dikenali sebagai gerhana cincin kali terakhir berlaku di negara ini pada Ogos 1998 selepas 21 tahun fenomena unik itu kembali melalui beberapa kawasan di Malaysia hari ini dan untuk mengikuti perkembangannya kita bersama rakan setugas kami Izati Rizan di Planetarium Negara Baik Zati, boleh kongsikan apa yang sedang berlaku di sana ketika ini? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ya Fatin, saya kini berada di Planetarium Negara yang menjadi lokasi rasmi bagi menyaksikan gerhana matahari separa yang berlangsung di sini hari ini. Untuk makluman semua, gerhana matahari Anulus ataupun gerhana matahari Cincin ini hanya boleh dilihat di beberapa kawasan di Malaysia, misalnya di Tanjung Piai, Johor dan juga di Serian, Sarawak. Di Planetarium ini, gerhana matahari separa telah pun berlangsung dan dapat dilihat pada jam 1.22 tengah hari tadi dan ianya dapat dilihat di sini selama 3 minit secara tepat dan sangat cantik sekali subhanallah dan fenomena ini dijangka boleh dilihat kepada orang ramai sehingga jam 3.11 petang nanti dan sememangnya walaupun di sini orang ramai hanya boleh melihat gerhana matahari separa namun ia tidak menghalang mereka untuk berpusu-pusu dan beramai-ramai di sini sejak jam 9 pagi tadi malah pelbagai aktiviti juga dilakukan di sini dan antaranya cermin mata khas juga turut diberikan kepada pengunjung dan bagi mengulas mengenai fenomena minat ini, saya bersama dengan pegawai uh, Sain Planetarium Negara, Encik um, Danish Wari. Mungkin boleh ia uh, ulas ke kejadian yang kita baru lihat tadi pada setelah 21 tahun, kita melihatnya dia dengan sangat tepat pada jam 1.22 petang tadi. Okey, selamat tengah hari semua. Seperti yang kita tengok tadi, uh, pada masa tersebut kita lihatlah lebih kurang uh, Seribu lebih pengunjung yang datang di planetarium dapat menyaksikan uh, gerhana separa tersebut. Pada masa yang sama juga, untuk pengunjung melihat yang uh, cincin tu, gerhana matahari cincin, kita juga menyiarkan uh, siaran langsung, uh, siaran langsung daripada Tanjung Piai dan juga Serian di mana kita dapat menyaksikan yang cincin tersebut, Ring of Fire. Yes. Difahamkan terdapat pelbagai aktiviti di sini antaranya solat uh, sunat gerhana gerhana matahari ya. Okey, okay. ulas. Okey, tadi kita ada solat uh, gerhana matahari. Sebelum itu kita juga uh, berikan uh, pengunjung uh, apa dia opportunity untuk uh, melihat terus menggunakan kanta mata uh, kanta uh, mata yang uh, direka khas at the same time kita minta, uh, kita bagi juga diorang apa uh, dia untuk melihat secara jelas menggunakan teleskop. Pada masa yang sama uh, kita juga uh, apa dia memberikan perhatian dan juga apa dia uh, kepada orang uh, kurang upaya penglihatan untuk menghayati fenomena ini tersebut di mana uh, planetarium bersama dengan NGO Apa di langit kita telah mereka satu uh, alat di mana dia uh, alat tersebut mampu mengubah spektrum cahaya tersebut kepada bunyi yang membolehkan orang kurang upaya penglihatan untuk uh, menghayati uh, pergerakan fenomena tersebut. Okey difahamkan kat sini ramai keterujaannya memang terasa. Jadi uh, Zeti nak cari seorang pengunjung ya. Ah nampaknya kakak ah nampaknya sangat fokus melihat gerhana matahari sejak tadi mungkin akak ulas daripada pukul berapa akak datang ke sini hari ini hari ini saya bawa satu family husband dengan anak untuk tengoklah sama-sama ni dari pukul 12 tadi apa yang akak rasa menarik di sini okey fenomena ini jarang berlaku 20 tahun akan datang lagi kita akan tengok fenomena gerhana matahari jadi saya tak nak lepaskan peluang dalam 3 minit ini untuk menyaksikanlah kebesaran Allah Baiklah kepada orang ramai, jangan lepaskan peluang. Sekiranya anda, anda terlepas, anda hanya boleh melihatnya pada 22 tahun aa, akan datang. Dan aa, sebenarnya inilah masanya untuk kita melihat kebesaran Allah Subhanahu SWT. Dan aa, bagi umat Islam khususnya, anda dinasihatkan untuk mengejarkan solat aa, sunat gahana matahari yang telah pun berlangsung sejak jam 11 pagi dan dijangka boleh dilakukan sehingga jam 3 petang ini. Dan saya rasa sekian saja laporan saya di Planetarium ini kembali kepada anda. Fatin, di Siti Pentas. Silakan. Baik, Zatirizan, langsung dari Planetarium Negara dan seterusnya. Pemilik lima kediaman berhampiran rumah yang retak di Jalan Kelab UK2 Bukit Antarabangsa dinasihatkan berpindah atas faktor keselamatan. Berdasarkan tinjauan, beberapa agensi berkaitan sedang melakukan pemeriksaan di kawasan yang terjejas kerana dikuatiri berlaku keretakan pada dinding penahan di unit rumah yang terlibat. Tinjauan kru kami mulai jam 9 pagi tadi turut mendapati beberapa agensi keselamatan sedang melakukan pemantauan di beberapa kediaman. Antaranya Majlis Perbandaran Ampang Jaya MPAJ, Jabatan Kerja Raya JKR, Polis Diraja Malaysia Kawasan Ampang Jaya dan Persatuan Penduduk. Difahamkan juga penduduk dinasihatkan berpindah atas faktor keselamatan. Ketika ini beberapa pemilik kediaman sedang bermesyuarat dengan pihak MPAJ bagi mengetahui status terkini kejadian. Tinjauan ke kediaman bersebelahan rumah di lering bukit yang retak turut mendapati berlakunya keretakan dari pagar hingga ke bahagian dapur. Difahamkan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin akan melakukan tinjauan pada jam 5 petang ini. Semalam penduduk di Jalan Kelab UK2, Taman Kelab UK Ampang Jaya ini digemparkan dengan keretakan di dinding kediaman kira-kira jam 4 pagi. Walaupun hanya satu rumah terjejas secara langsung, sebagai langkah berjaga-jaga, penduduk dari deretan rumah di sepanjang jalan diberitahu untuk berpindah sementara menunggu pejabat Jabatan Kerja Raya JKR menilai sepenuhnya keadaan. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menetapkan 14 Januari depan untuk sebutan semula kes terbitan bond berkaitan Wan Malaysia Development Berhad Wan MDB Bernilai 6.5 bilion dolar atau 27.2 bilion ringgit terhadap Goldman Sachs International dan entitinya di Asia. Keputusan itu dibuat hakim Muhammad Zaini Mazlan ketika sebutan semula kes berkenaan pagi tadi. Timbalan pendakwa raya Zaki Ashraf Zubir yang memaklumkan perkembangan itu kepada media berkata, pihaknya dan pasukan pembelaan masih dalam proses menyerahkan notis saman terhadap Goldman Sachs Singapura. Namun notif saman itu akan diserahkan selewat-lewatnya pertengahan bulan depan sebelum tarikh sebutan semula kes pada 14 Januari. Pada tarikh itu, pasukan pendawaan dan pembelaan akan mengemukakan status terkini kes kepada mahkamah. Pada Disember 2018, Malaysia memfailkan empat pertuduhan terhadap Goldman Sachs kerana didakwa meninggalkan fakta material berhubung penjualan bond terbitan antara anak syarikat 1MDB dengan Akbar Investment PGS Limited. Kesalahan didakwa dilakukan di Pejabat 1 MDB Jalan Sultan Ismail Kuala Lumpur antara 19 Mac 2012 dan 11 November 2013. Bekas ahli perbankan Goldman Sachs Roger Eng Chong Wah mengaku tidak bersalah terhadap empat pertuduhan bersubahat dengan syarikat itu berhubung penjualan nota jaminan dan bon yang sama dengan mengeluarkan fakta material serta mengemukakan penyataan palsu. Lebih 95% penyeludup yang ditahan di kawasan sempadan negara di Perlis didalangi rakyat tempatan. Pendedahan itu dibuat Ketua Polis Negeri Dato' Surina Saad yang turut memaklumkan kebanyakan mereka tinggal di kawasan sempadan Malaysia-Thailand. Yang sekarang kita tangkap kebanyakan warga tempatan. Kebanyakan warga tempatan sebab uh, kebanyakan macam ketum ini daripada Malaysia ke sana kalau saya kalau yang sana ke sini ketum tak ada kebanyakan 100% boleh tak, kita anggapkan 100% lah daripada warga ke tempatan Selain ketum pihaknya kini menumpukan pada kes penyudupan mercun dan bunga api menjelang sambutan tahun baru beliau ditemui di majlis prihatin bersama balu dan anak-anak yatim polis diraja Malaysia PDRM Kontingen polis di ibu pejabat polis Kontingen RPK Perlis Seramai 12 balu dan 16 anak yatim diraih dan diberikan bantuan awal persekolahan. Tindakan mewajibkan pemakaian songkok pada setiap hari Khamis bermula hari ini adalah usaha untuk menghidupkan semula budaya dan identiti Melayu di Kelantan. Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri Kelantan, Datuk Tengku Azmi Tengku Jaafar berkata, penjawat awam yang ingkar dianggap melanggar disiplin etika pemakaian yang ditentukan. Pinjawan pagi tadi mendapati beberapa kaki tangan bertugas di Pejabat Setiausaha Kerajaan Negeri Kelantan masih belum memakai songkok biarpun arahan itu telah mula dikuatkuasakan. Datuk Tengku Azmi berkata pihaknya memahami hari pertama mungkin ada kaki tangan yang tidak mengetahui peraturan itu namun ia diwajibkan dipakai semua kaki tangan kerajaan pada 2 Januari depan. Ini merupakan etika. Etika dia ialah mana berkait rapat dengan disiplin disiplin dalam kerja dan sebagainya. Jadi kalau penjawat awam tidak mematuhi etika, maknanya malah dia berkait rapat juga dengan disiplin dan prestasi dia tu sendiri. Ha. Uh, jadi ialah ibarat uh, sekolah lah kalau kena seragam pakai pakai seragam jadi kata tak pakai pakai seragam Ha, jadi dia telah melanggar etika tu, etika, etika pakai seragam di sekolah. Ha, jadi itulah. Jadi saya rasa saya mengharapkan apa ni penjawat penjawat awam bagi negeri Kelantan uh, apa ni akurlah dengan arahan ini. Ketetapan mengenai pemakaian songkok itu selaras arahan pentadbiran Setiausaha Kerajaan Kelantan menerusi notis yang dikeluarkan pada 19 Disember lalu. Bursa Malaysia menyaksikan 30 penyenaraian baru tahun ini berbanding 22 pada 2018 yang merekodkan angka tertinggi sejak 2006 meskipun berdepan persekitaran operasi yang mencabar. Daripada penyenaraian baru itu, 4 disenarai di pasaran utama berbanding 2 pada 2018, manakala 11 di pasaran A sementara 15 di pasaran LIP. Bursa Malaysia berkata aktiviti tawaran awam permulaan IPO Malaysia pada 2019 kekal baik walaupun pasaran dalam kedudukan tidak menentu. Ini berikutan asas ekonomi yang stabil dan penyertaan pasaran yang seimbang selain rangka kerja takbir urus yang kukuh. Dana yang dikumpul serta permodalan pasaran tahun ini masing-masing sebanyak 1.97 bilion ringgit dan 7.92 bilion ringgit. Mengenai prestasi pasaran, walaupun saham pasaran bermodal besar FBM KLCI berhadapan sentimen yang lemah, namun masih ada peluang dalam pasaran ekuiti tempatan terutama saham bermodal kecil dan sederhana. Sehingga akhir Oktober, penyertaan pelabur runcit adalah 26% daripada nilai purata harian ADV, manakala bagi pemegang asing, bursa tempatan kekal stabil dalam jajaran 22.3 hingga 24.4% sekaligus menunjukkan keyakinan jangka panjang pelabur institusi asing terhadap pasaran tempatan. Tenaga Nasional Berhati NB sekali lagi merangkul anugerah jenama tahunan pada anugerah jenama dunia di London buat kali ketiga baru-baru ini. Syarikat itu memenangi anugerah sama untuk kategori syarikat kuasa negara pada 2014 dan 2018. Dalam satu kenyataan ketua pegawai eksekutifnya Datuk Roslan Abdul Rahman berkata, ia bukti pengiktirafan syarikat perkhidmatan elektrik negara itu di peringkat tempatan dan antarabangsa. Jelasnya kemenangan ini pastinya akan menggalakkan kira-kira 35000 pekerja TNB untuk bekerja lebih keras bagi mengekalkan kepercayaan 9.6 juta pelanggan dengan pengalaman yang terbaik. Bergerak ke hadapan syarikat itu akan memperkasakan pelan transformasi bagi mencapai kecemerlangan kewangan dan operasi sekaligus menyampaikan nilai lebih tinggi kepada pelanggannya. Anugerah berprestij itu adalah anjuran ke-10 oleh Forum Jenama Dunia dengan 318 jenama diumumkan selaku pemenang untuk tahun 2019 daripada 3,300 pencalunan dari 41 negara. Bagi kategori syarikat kuasa negara TNB, antara enam jenama yang diumumkan sebagai pemenang, 14 jenama dari Malaysia diumumkan sebagai pemenang dalam pelbagai kategori. Sempena Festival Muzik Klasik Antarabangsa, pemuzik muda terutamanya kanak-kanak didedahkan dengan pelbagai alatan muzik termasuk harp. Enam kanak-kanak berusia antara 4 hingga 14 tahun berpeluang menyelahkan bakat mereka bermain alat muzik klasik itu di sebuah institut pengajian tinggi swasta di Petaling Jaya Selangor baru-baru ini. Actually, harp is one of the oldest instruments. Uh, harp is at a basic level like a very simple instrument. It's just a triangle of wood, and then there are strings in the middle. But now, because we want uh, harp to be featured in orchestra, orchestra there's hundred people playing, so you can't just have a simple instrument. You need a very powerful sounding instrument. So that's why we have uh, evolved into like a pedal harp like that that has forty-seven strings and seven different pedals to control the uh, instrument. I was it was quite nerve wracking, and I was quite nervous, but then. Once I started playing it was like fun yeah um uh, at first I was really nervous and my hands were really shaking but once I started um the nerves quite like it like it went away but and once I finished it, I felt really great Festival ini bertujuan menyokong penerimaan muzik klasik di kalangan anak muda tempatan Selain persembahan live turut diadakan adalah kelas bermain alat muzik seperti piano biola dan gitar Menurut dalam laporan antarabangsa, taufan Fenfon yang melanda tengah Filipina meragut sekurang-kurangnya 16 nyawa. Taufan yang membawa angin kencang berkelajuan 195 km sejam itu mengakibatkan kerosakan lebih 100 kediaman. Sekurang-kurangnya 8 orang termasuk seorang kanak-kanak berusia 3 tahun maut di wilayah Iloilo -Ilo dan Capiz. Kematian juga direkodkan di bandar Kenanga dan Abuyok di wilayah Leyte. Terdahulu lebih 16,000 orang dipindahkan ke pusat pemindahan sementara. Ratusan pokok dan tiang elektrik juga dilaporkan tumbang. Lebih 40 jadual penerbangan domestik ke Visayas terpaksa dipatalkan. Sekurang-kurangnya 8 orang maut termasuk 5 kanak-kanak dalam serangan udara yang dilancarkan oleh tentera Rusia di barat laut Syria. Ketika kejadian orang awam sedang berlindung di sebuah sekolah, Tentera rejim Syria dan sekutunya Rusia meningkatkan serangan ke atas wilayah Idlib yang dikuasai pemberontak sejak pertengahan Disember lalu. Setakat ini hampir 80 orang awam dilaporkan terbunuh. Ini pula di Tripoli, 4 orang awam terbunuh akibat terkena bedilan peluru meriam yang menyasarkan sebuah pasar di timur Libya. Serangan itu turut mengakibatkan enam yang lain cedera. Sebahagian kenderaan serta bangunan sekitar pasar itu turut mengalami kerosakan. Tentera kerajaan disokong Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu menuduh pasukan tentera yang setia kepada Jeneral Khalifa Haftar mendalangi serangan. Tentera Haftar yang bertindak melancarkan serangan ke atas Tripoli sejak April lalu bagaimanapun tidak mengeluarkan sebarang kenyataan berhubung kejadian terpapit. Mahkamah Perlembagaan Thailand bakal memutuskan sama ada membubarkan parti Future Forward FFP pada 21 Januari depan. Ia susulan dakwaan parti pembangkang itu menghasut serta cuba menggulingkan raja berperlembagaan. FFP yang mencatat tempat ketiga dalam pilihan raya muncul parti paling lantang menentang kerajaan pakatan diketuai bekas ketua junta tentera Prayut Chan Ocha Suruhanjaya Pilihan Raya awal bulan ini mencadangkan kepada Mahkamah Perlembagaan supaya membubarkan parti itu kerana melanggar undang-undang berkaitan parti politik kerajaan dan memberi pinjaman daripada pemimpinnya. FFP yang diasaskan oleh jutawan Tanonton Juang Rong Rong 41 tahun, meminjam 6.3 juta dolar Amerika daripada beliau untuk membiayai operasinya. Sementara itu, pada bulan lalu, kelayakan Juang Rong Rong sebagai ahli parlimen dibatalkan oleh mahkamah selepas didapati bersalah melanggar undang-undang pilihan raya. Kita ke laporan sukan. Persatuan Bola Sepak Melaka United Musa menyeru peminat pasukan hijau putih itu menyahut saranan Presiden Musa Damien Yeo untuk menderma kepada pasukan. Idea itu diharapkan dapat membantu pasukan yang mengalami masalah gaji tertunggak hampir lima bulan bagi sesetengah pemain untuk musim ini. Menurut penolong pengurus Melaka United, Syarul Nizam Syamsuddin, usaha untuk mendapatkan derma awam atau crowdfunding ialah salah satu usaha menyelesaikan masalah kewangan terdahulu skuad berkenaan. Sebelum ini, Presiden Musa Damien Yu memaklumkan yang hutang musim lalu masih berbaki 8 juta ringgit daripada 11 juta ringgit ketika beliau mengambil alih kerusi itu. Isu tunggakan gaji pemain Melaka United ini mula kedengaran September lalu. Ia juga memaksa bekas kapten pasukan itu Syukur Adan meninggalkan pasukan ketika mereka bersaing pada suku akhir pertama Piala Malaysia. Bulletin 1.30 sampai di sini. Sebelum berpisah, kami tinggalkan anda dengan rangkuman paparan kebakaran hutan dan kemusnahan di Adelaide, Australia minggu ini. Saya Fatin Hamrah Yusof. Salam hormat dan Assalamualaikum.